Buletin pagi anda bersama dengan saya Siti Khadijah Jaafar. Tajuk utama pagi ini Kenyataan media dalam talian dan media sosial akan disiasat. Kerajaan sedia mulakan semula usaha pencarian pesawat MH370. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pelbagai kenyataan media dalam talian dan media sosial yang didapati mengancam keselamatan serta perpaduan nasional akan terus disiasat. Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobin Singh Dio berkata, cadangan itu akan dibawa ke mesyuarat Kabinet hari ini susulan perkembangan terbaru isu rusuhan di tapak kuil Sri Mar Maha Mariaman Isnin lalu. Ujarnya pihak berkuasa wajar diberi kebenaran menyiasat serta mengambil tindakan sewajarnya dalam hal membabitkan insiden yang mengancam keselamatan negara dan hubungan antara kaum. Beliau mengulas siasatan oleh Suranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM berhubung kenyataan dalam media sosial berkaitan rusuhan terbabit. Katanya seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia akan dicadang untuk dimasukkan ke dalam kanun kesesaan. Seksyen berkenaan membabitkan jenayah menyebarkan maklumat palsu melalui internet termasuk mengedar maklumat, mendedahkan salah laku dan berkongsi maklumat dengan orang lain berhubung siasatan mengenai rusuhan terbabit. SKMM katanya bekerjasama dengan pasukan petugas khas polis yang diwujudkan bagi tujuan itu. Hasil siasatan lengkap akan dikemukakan kepada peguam negara untuk tujuan pendakwaan. Sementara itu, Ahli Parlimen Port Dickson, Datuk Seri Anwar Ibrahim mahu individu yang menyebabkan anggota bomba Muhammad Adib Muhammad Kasim 24 parah dipukul ketika rusuhan di Kuih Sri Maha Mariaman selasa lalu dihadapkan ke muka pengadilan. Beliau berkata tindakan tegas perlu diambil terhadap pihak terbabit kerana berani menyerang dan mencederakan kaki tangan kerajaan. Soal orang oh, langgar hukum yang ganas, yang jenayah, yang mencederakan jawat awam mesti ambil tindakan keras daripada sekarang. Jangan kita tolak ansur. Kita tak perlu Kita kena ambil tindakan keras supaya orang respect the rule of law. Jangan orang anggap kita ni tolak ansur semua tak boleh. Kita boleh tolak ansur. Dia protes, kita boleh dengar. Dia tak setuju, kita boleh dengar. Dia bantah, kita boleh dengar. Tapi kalau dia pukul orang, kita kena ambil tindakan tegas tangkap mereka dakwa ke mahkamah dan hukum mereka Beliau berucap pada majlis kesyukuran sempena kemenangannya dalam pilihan raya kecil Port Dickson di Dewan Kampung Bagan Pinang di Port Dickson Negeri Sembilan malam tadi. Tambahnya beliau sudah menghubungi Menteri Besar Selangor Amiruddin Sha'ari bagi mengetahui perkembangan kes berkenaan dan dimaklumkan ia memerlukan dua atau tiga hari lagi untuk diselesaikan. Dalam pada itu, polis Raja Malaysia PDRM turut menasihatkan orang ramai supaya tidak mudah percaya dan terpedaya dengan hasutan berbau provokasi. Dalam satu kenyataan semalam, Ketua Komunikasi Korporat PDRM, Datuk Asmawati Ahmad berkata, pihaknya telah mengesan penularan berita palsu dalam pelbagai platform yang memanipulasi isu pemindahan tapak kuil Sri Maha Mariaman. Ia dikuatiri boleh membangkit kegusaran melampau berhubung keselamatan negara selain boleh menyentuh sentimen perkauman dan sensitiviti masyarakat majmuk di negara ini. PDRM ujarnya memberi jaminan bahawa keadaan keselamatan dan ketenteraman awam akan terus dipelihara dan tindakan tegas berlandaskan undang-undang akan diambil ke atas mana-mana pihak yang terbukti cuba memporak perandakan kesejahteraan masyarakat, memecah belahkan perpaduan rakyat dan memperjudi keamanan negara. Semua masjid dan surau di wilayah persekutuan akan mengadakan solat hajat selepas solat Jumaat hari ini bagi memohon keamanan negara. Pengarah Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi, Muhammad Ajib Ismail berkata, ia adalah satu daripada usaha untuk mendoakan kesejahteraan negara ini. Menurutnya pada masa sama, solat turut mendoakan kesembuhan kepada anggota bomba Muhammad Adi Muhammad Kasim yang parah dalam kejadian rusuhan di Kuih Sri Maha Mariaman selalu Katanya pihaknya berharap semua jemaah di 84 masjid dan 110 surau dapat bersama-sama memohon kesejahteraan kepada negara dan dijauhi daripada sebarang kejadian tidak diingini. Bekas Menteri Pendidikan Datuk Seri Mahzir Khalid dijangkakan menyambung keterangannya berhubung siasatan projek tenaga solar di Sarawak. Dan untuk itu kita terus saja bersama dengan rakan setugas wartawan Nurul Amalina Zainuddin di lokasi. Silakan Amy. Baik, Kati, mengikut maklumat daripada sumber SPRM, Datuk Seri Mazie dijangka akan menyambung keterangannya pada jam 9 pagi ini. Namun setakat ini kami pihak media masih lagi belum mengesan kehadiran beliau di lokasi ini dan kenderaan yang dipercayai membawa beliau juga belum masih lagi belum kelihatan. Dan difahamkan keterangannya pada hari ini adalah bagi membantu siasatan berhubung kes pemasangan tenaga solar di 369 buah sekolah di Sarawak yang membabitkan nilai 1.25 bilion ringgit dan apa yang menjadi kontroversi apabila pelaksanaan projek itu dikatakan melangkaui aa, proses biasa yang telah ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan di mana tender projek berkenaan dipercayai tidak diberikan secara terbuka sebaliknya diserahkan secara terus kepada syarikat sewaan kereta di Bintulu dan aa, kalau dapat saya kongsikan semalam Datuk Sri Mazir Uh, meluangkan masa kira-kira 10 jam untuk memberikan keterangan uh, kepada pihak SPRM uh, berhubung uh, kes yang sama. Dan uh, kenderaan yang dipercayai membawa beliau dilihat uh, tiba di sekitar kawasan ini pada jam 10 pagi dan uh, meninggalkan bangunan ini sekitar jam 6 petang dan sebelum ni SPRM juga pernah uh, merakamkan keterangan uh, berhubung siasatan kes yang sama uh, merakamkan keterangan uh, bekas perdana menteri datuk sri najib razak dan uh, kalau saya dapat ingatkan kembali pada 15 november lalu isteri kepada bekas perdana menteri iaitu uh, datin sri rosmah mansor bersama pegawai khasnya datuk rizal mansor uh, didakwa bersama uh, didakwa atas pertuduhan menerima rasuah berkenaan uh, projek solar tersebut. Dan uh, KT, saya kira uh, setakat itu yang dapat saya kongsikan kerana pada masa ini kami masih lagi menunggu uh, ketibaan Datuk Seri Mazi yang uh, akan sampai di lokasi ini pada bila-bila masa dan untuk itu kembali bergabung bersama KT di Seri Pentas. Terima kasih Amy atas perkongsian itu tadi. Kita ke laporan yang seterusnya. Kerajaan sedia memulakan semula usaha pencarian pesawat Malaysia Airlines MH370 yang hilang sejak 4 tahun lalu. Jika mempunyai bukti kukuh dan ada penemuan meyakinkan berhubung kedudukannya. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata kerajaan telah menyatakan pendirian untuk mempertimbangkan perkara itu semula dengan tidak menutup sepenuhnya ruang untuk kemungkinan meneruskan misi pencarian. Namun kerajaan tidak boleh membuat pencarian sepanjang masa tanpa bukti kukuh. Beliau berkata demikian ketika menggulung perbahasan rang undang-undang perbekalan peringkat jawatan kuasa bagi Kementerian Pengangkutan pada persidangan Dewan Rakyat semalam. Penerbangan MH370 song yang membawa 239 penumpang dan kru hilang ketika dalam penerbangan dari Kuala Lumpur ke Beijing pada 8 Mac 2014. Pengurusi Badan Perhubungan Amno Perak Datuk Syaharani Muhammad diminta untuk membuat laporan kepada polis dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berhubung dakwaannya terdapat gerakan untuk menjatuhkan Menteri Besar Perak Datuk Sri Ahmad Faizal Azumu menerusi undi tidak percaya. Dalam masa sama dedahkan siapa individu yang dimaksudkannya itu. I really don't understand apa yang Dato' Charani cakap tu kecuali kalau Dato' Charani nak terang-terang -terang, uh, kalau ada pihak uh, beliau yang telah ditawarkan uh, dalam bentuk rasuah dan sebagainya beliau perlu buat laporan uh, kalau telah di uh, dia, uh, kalau ada yang pihak dia ataupun pihak dia sendiri yang memang berhasrat nak melompat kepada pihak kami kami tak tahu lah uh, on our side kami tak ada melakukan apa-apa usaha sedemikian. Tapi kalau dia ada he, dia yang cakap dia should come up with the with the proof ataupun dengan siapa pun saya tak tahu. Ujarnya tiada gerakan untuk menyingkirkan beliau seperti yang didakwa sebelum ini. Beliau turut menegaskan hubungannya dengan semua exco adalah baik dan sidang DUN yang sedang berlangsung ketika ini juga berjalan dengan lancar. Dalam satu sidang akhbar semalam, Datuk Saarani mendakwa Exco berkenaan masih meneruskan usaha untuk menjatuhkan Menteri Besar menerusi undi tidak percaya walaupun perkara itu sudah didedahkannya. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mukhris Tun Mahathir optimis kerajaan negeri mampu menarik pelaburan bagi 2019. Ini bersandarkan kepada respon positif yang diterima beliau menerusi lawatan kerja ke Thailand baru-baru ini. Jelasnya impak besar hasil lawatan itu dapat dilihat menerusi komitmen yang ditunjukkan syarikat berkaitan kerajaan Thailand yang menunjukkan minat untuk melabur di negeri itu. Kita telah menyaksikan kesungguhan syarikat-syarikat uh, berkait dengan kerajaan uh, Thailand yang begitu committed uh, dan bersungguh-sungguh mahu melabur uh, di negeri Kedah khususnya uh, kerana kedudukan geografi uh, dan uh, bukan hanya bersepadan dengan Thailand tetapi kedudukan geografi kita di pesisiran pantai barat Uh, jadi apa di antara lain yang yang melibatkan soal uh, petrokimia dan juga dalam sektor pencanaan kuasa untuk penggunaan uh, selatan Thailand. Beliau menjangkakan pelaburan itu dapat dikenal pasti dan diumumkan menjelang tahun depan. Untuk tempoh bermula Januari hingga Jun 2018, Kedah mencatatkan pelaburan 771.15 juta ringgit. Datuk Sri Mukris ditemui pada majlis memorandum persefahaman di antara Invest Kedah dan Zijang XSD Holding Group Company Limited dari China di Wisma Darul Aman Alustas malam. Menurutnya, Kerajaan Negeri Kedah menjangka menerima pelaburan 3.6 bilion ringgit membabitkan pembinaan sebuah kilang kertas mesra alam. Bilangan kanak-kanak lelaki di Malaysia tahun ini lebih ramai daripada perempuan. Menurut Ketua Perangkawan Malaysia Datuk Seri Dr Muhammad Uzi Mahidin, 4.85 juta kanak-kanak lelaki dicatatkan berbanding kanak-kanak perempuan 4.55 juta. Udangya komposisi kanak-kanak bawah umur 18 tahun adalah 29.0%, iaitu 9.4 juta daripada jumlah penduduk Malaysia 32.4 juta pada tahun ini. Komposisi bagi kanak-kanak yang berumur bawah umur 5 tahun pula adalah 8.0% atau 2.6 juta daripada jumlah penduduk Malaysia. Pada tahun 2017, 508,700 bilangan kelahiran dicatatkan dengan bilangan bayi lelaki 262,600 orang dan 246,000 bagi bayi perempuan. Kerajaan melancarkan inisiatif Kedai Ekonomi Pengguna atau IKIP bagi menggantikan kedai rakyat satu Malaysia. Dengan slogan harga ekonomi belian terbaik, pengguna boleh mendapatkan barangan keperluan harian dengan harga berpatutan yang ditawarkan di antara 3 hingga 20% lebih murah daripada harga pasaran. Pelancaran IKIP disempurnakan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail di Putrajaya semalam. Menurutnya, inisiatif itu digerakkan melalui kerjasama strategik kerajaan dengan enam buah syarikat peruncitan yang berkaliber dan berkeupayaan dan tidak dimonopoli oleh hanya sebuah syarikat perniagaan. Berbeza dengan Kedai Rakyat Satu Malaysia, beliau berkata pelaksanaan operasi IKIP tidak membabitkan sebarang barang bantuan kewangan daripada kerajaan. Inisiatifnya apa? Mengadakan satu outlet jualan murah barangan pengguna. Okey. Siapa aktor yang terlibat? Syarikat runcit yang sudah establish. Ada pengalaman, ada keupayaan. Uh, kalau kerajaan nak selaraskan apa? Nak memastikan bahawa kalau harganya itu mesti harga patut Munasabah tak membebankan Item tu mesti item popular di kalangan pengguna Perbadanan Nasional Berhad akan meneruskan peranan selaku pengendali induk bertanggungjawab untuk memastikan pelaksanaan operasi IKIP. Fasa permulaan penyertaan inisiatif membabitkan 304 premis yang tertumpu di Semenanjung Malaysia dan disasarkan 500 premis IKIP menjelang 2020. Jurulatih dari Iran, Ali Reza akan memulakan tugas sebagai Ketua Jurulatih Skuad Karate Negara bulan depan menggantikan Andris Vasilijev yang ditamatkan kontrak sebelum ini. Persekutuan Karate Malaysia Makaf mengikat kontrak dua tahun bersama jurulatih itu untuk misi meraih pingat emas Sukan Olimpik Tokyo 2020. Ali Reza pernah membimbing skuad negara dengan pencapaian terbaiknya membantu Malaysia memenangi pingat dalam kejohanan dunia 16 tahun lalu. Presiden Makaf Tan Sri Muhammad Ali Rustam berkata, kepakaran jurulatih baru itu kembali ditagih dalam membantu mempersiapkan atlet ke sukan Olimpik Tokyo 2020. Harap ini akan dapat meningkatkan semula prestasi Makaf dalam kejohanan-kejohanan Uh, antarabangsa terutamanya uh, menuju uh, sukan Olimpik uh, pada tahun 2020 di Jepun dan sebelum itu sukan uh, Asia akan datang lagi sukan uh, Asia Tenggara dan juga sukan uh, Suma harap juga dapat dibantu. Atlet karate negara yang ditemui pula berkata memerlukan sedikit masa untuk menyesuaikan diri dengan teknik latihan dan taktikal yang bakal diterapkan jurulatih baru itu. Uh, tak sangka sebab uh, sebelum ni kita orang memang tak tahu siapa uh, coach baru. So baru semalam saya dapat tahu coach baru kita orang ni dari Iran iaitu coach Ali Reza. So excited tu kadang-kadang bakal sebab kita kena agree apa yang bakal competition sebab maka hua yang baik untuk atlet so orang bawa coach baru tu untuk upgrade atlet atlet semua Tugas pertama Ali Reza adalah Liga Premier Karate 1 di Paris 25 Januari depan. Bola Liga Eropah. Kelab gergasi Liga Perdana Inggeris Arsenal menepati ramalan untuk menjuri peringkat kumpulan E apabila mengutip tiga mata penuh selepas cemerlang menewaskan Vox Kapoltava 3-0 awal pagi tadi. Beraksi di Kiev, Rusia, Arsenal yang membariskan enam pemain muda bawah 20 tahun tidak berdepan masalah mencetak tiga gol di separuh masa pertama. Bermula dengan jaringan Emil Smith-Rowe pada minit ke-10, Aaron Ramsey menggadakan papan jaringan kepada 2-0, 17 minit berselang. Tidak cukup dengan itu, The De Gunners menambah satu lagi gol juga menerusi pemain muda Joey Lok pada minit ke-41. Sekaligus kedudukan 3-0 memihak pasukan pimpinan Unai Emery itu kekal sehingga tamat 90 minit permainan. Kekalahan ini menyaksikan Vauxhall terlepas peluang mara ke kelompok 32 terbaik sementara Arsenal menyebabkan rekod tanpa kalah sejak Ogos lalu. Festival Cahaya Tahunan Amsterdam, Belanda menutup tirai buletin pagi hari ini. Saksikan. Saya Siti Khadijah Jaafar, selamat dan Assalamualaikum.